Hari ini, Marilah pelajari firman Tuhan melalui kutba yang bertajuk Tuhan yaitu sumber hikmat. Melalui tajuk ini, Marilah memahami kehendak Tuhan. Kita semua mengakui dan mempercayai bahawa Tuhan adalah permulaan dan sumber hikmat. Kalau begitu, bukankah kita harus memikirkan tentang firman 66 buah buku Alkitab mengandungi apa? Apakah firman yang terkandung di dalam Alkitab yang diberikan oleh Tuhan yang merupakan sumber hikmat? Alkitab adalah penuh dengan hikmat. Tuhan menuntun kita ke keselamatan dengan hal-hal yang bermisteri, mendalam, dan arahan di luar pemahaman serta imajinasi manusia. Hikmat Tuhan seperti itu terkandung di dalam 66 buah buku Alkitab. Untuk memahami semudahnya, marilah fikirkan apakah hikmat. Di dalam Alkitab, terdapat hikmat Salomo, hikmatnya menjumpai ibu sebenar. Pada masa dahulu, tiada agensi untuk menguji DNA atau sebarang kaedah adalah agak mencabar untuk menyelesaikan masalah apabila dua orang perempuan menegaskan bahawa bayi itu ialah anak sendiri. Walaupun dalam situasi seteruk itu, semua masalah telah selesai melalui apa? Melalui hikmat. Hikmat Salomo yang mencari ibu sebenar ini juga adalah hikmat yang boleh kita dapati di dalam alkitab betul marilah fikirkan tentang hikmat yang dunia ini katakan ada seorang raja pada masa dahulu dia selalu tertanya-tanya berapa bijak hamba-hamba yang menguruskan kerajaan ini bersama denganku jadi pada suatu hari dia bertanya kepada mereka satu soalan yang sukar dia memanggil semua pembesar ke istana semasa dia berada di dalam sebuah bilik kecil. Dia berkata jika ada sesiapa yang dapat membuatkan dia keluar dari bilik, dia akan memberikannya jawatan yang lebih tinggi dan ganjaran hebat. Pembesar-pembesar tidak dapat mencari jalan untuk membuatkan dia keluar. Sudah tentu mereka dapat mengangkat dia keluar tetapi mereka tidak berani kerana menyentuh badan raja adalah perbuatan memberontak. Mereka berbincang bagaimana untuk menyelesaikan tugas itu tetapi mereka tidak dapat mencari jalannya. Jadi mereka berkata, "Tuanku, kerajaan kita berada dalam masalah besar. Tolong keluar segera." Raja tidak bergerak. Raja membuat permintaan yang tidak munasabah hanya untuk menguji hikmat mereka. Jadi dia berazam untuk tidak keluar. Tuanku, musuh menyerang kawasan utara kita. Tolong keluar segera. Raja langsung tidak bergerak. Pembesar-pembesar bahkan berpura-pura seakan-akan ibu raja telah meninggal dan mengatakan semua jenis perkara tetapi semuanya gagal. Raja sangat kecewa. Tidak ada hamba yang bijak untuk membuatkan aku keluar. Bagaimanakah mereka dapat memerintah kerajaan? Antara pembesar-pembesar, ada seorang yang berjawatan paling rendah dan membuat permintaan kepada Raja. Tuanku, hamba tidak dapat membuat tuanku keluar dari bilik. Tetapi jika tuanku berada di luar bilik, hamba dapat membuat tuanku masuk ke dalam. Raja berfikir, Ha? Apa yang dia katakan? Aku tidak akan keluar dari bilik ini. Tetapi dia dapat membuat aku masuk ke dalam jika aku berada di luar. Sungguh pelik. Baik. Aku akan lihat sama ada dia benar-benar dapat membuatkan aku masuk ke dalam bilik atau tidak dan dia keluar. Sesetengah anda memahami cerita ini, tetapi sesetengahnya tidak. Adakah anda memahami cerita ini? Pada mulanya, raja meminta pembesar-pembesar untuk membuatkan dia keluar dari bilik. Itulah halnya. Dan apabila seorang pembesar berkata, "Hamba yakin dapat membuat tuanku masuk ke dalam bilik jika tuanku berada di luar." Raja berminat dan keluar. Walaupun dia tidak pernah bergerak, apabila dia mendengar kata-kata orang lain. Kalian semua, ada banyak jenis hikmat di dunia juga. Melalui hikmat, kita dapat mencari jalan untuk menyelesaikan tugas-tugas yang sukar. Betul? Melalui hikmat kita juga dapat mempunyai kuasa untuk membezakan kebenaran dengan kepausuan. Tuhan yang merupakan sumber hikmat, meletakkan semua jenis hikmat di dalam 66 buah buku Alkitab dan memberikannya kepada semua manusia. Marilah melihat buku 2 Timotius, bab 3, ayat 15. Ingatlah juga bahwa dari kecil, engkau sudah mengenal kitab suci yang dapat memberi apa hikmat. Hikmat kepadamu dan menuntun engkau kepada keselamatan oleh iman kepada Kristus Yesus. Ayat 16 Segala tulisan yang diilhamkan Tuhan memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Dengan demikian tiap-tiap manusia, kepunyaan Tuhan diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Apakah yang Tuhan berikan kepada kita untuk menjadikan kita sebagai umatnya yang lengkap melalui hikmat? Alkitab. Sebab itulah kita, yaitu anak-anak Tuhan, harus menjadi lebih bijaksana walaupun semasa tinggal di dunia ini. Tuhan telah meletakkan pelbagai jenis hikmat di dalam 66 buah buku Alkitab agar kita dapat menang dalam peperangan rohani juga. Marilah pergi ke buku Kolose, bab 2 ayat 2. Supaya hati mereka terhibur dan mereka bersatu dalam kasih, sehingga mereka memperoleh segala kekayaan dan keyakinan pengertian dan mengenal rahasia Tuhan iaitu Kristus. Sebab di dalam dialah, di dalam Kristus, tersembunyi apa? Segala harta hikmat dan pengetahuan. Dalam erti kata lain, orang yang bertemu dengan Tuhan boleh menjadi bijaksana. Kita berdiri di hadapan dia. Cara untuk menjadi orang yang paling bijaksana adalah mematuhi semua firmannya. Dan bukannya menegaskan fikiran serta cara kita sendiri yang degil. Betul? Mengapa? Kerana apa yang tersembunyi di dalam Tuhan, semua harta hikmat dan pengetahuan tersembunyi di dalam Tuhan. Sebab itulah mematuhi jalan yang dituntun oleh Tuhan, mengikut arahan yang dibimbing oleh Dia, dan mempraktikan perkara yang menggembirakannya adalah cara yang paling baik dan bijaksana. Kalau begitu, bertemu dengan Tuhan adalah hal yang paling penting bagi manusia. Ini kerana tiada orang dapat mencari jalan keselamatan yang disediakan oleh Dia dengan hikmat dan pengetahuan manusia. Jika Tuhan sendiri tidak datang dan mengajar kita, kita tidak dapat memperoleh hikmat dan mencapai keselamatan. Sebab itulah orang yang paling bijaksana adalah orang yang mencari Tuhan. Orang yang mencari Tuhan mengenali dia yang telah datang ke bumi dalam badan manusia dan bertemu dengannya. Tertulis di dalam buku Yohanes, bab 1 ayat 14, bahawa dia bersama dengan kita dan tinggal di antara kita. Populasi bertambah secepatnya. Dahulu 7 bilion, tetapi sekarang 7.7 bilion manusia. Populasi dunia bertambah dengan sangat cepat. Antara tujuh perpuluhan tujuh bila manusia ini orang yang mengenali Tuhan adalah orang yang paling bijaksana. Bolehkah kita melihat buku Yohanes Bab satu? Kristus memiliki semua harta pengetahuan dan hikmat. Apabila kita menjumpai Kristus, kehidupan kita boleh menjadi penuh dengan hikmat. Marilah pergi ke buku Yohanes Bab satu ayat sepuluh. Ia telah ada di dalam dunia dan dunia dijadikan olehnya. Dia ialah pencipta dunia. Dunia diciptakan olehnya. Tetapi dunia tidak apa? Tidak mengenalnya. Tidak kira betapa luasnya mereka membuka mata tanpa hikmat dan pengetahuan syurga serta keselamatan daripada Tuhan, tiada orang dapat mengenalinya. Dunia tidak mengenalnya. Ayat 11. Ia datang kepada milik kepunyaannya, tetapi orang-orang kepunyaannya itu tidak menerimanya. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Tuhan, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Orang-orang yang diperanakan bukan dari darah atau dari daging, bukan pula secara jasmani oleh keinginan seorang laki-laki, melainkan dari Tuhan. Walaupun dia berada di antara kita, dunia tidak mengenalinya dia ialah kristus yang mempunyai semua harta hikmat dan pengetahuan tetapi mereka tidak mengenali dia apabila tuhan datang ke bumi dalam badan manusia dia akan tinggal di gereja mana apakah kebenaran yang akan dia pulihkan dia akan datang ke negara apa bilakah dia akan datang dia akan muncul dengan apa di manakah kita dapat mencari semua hikmat ini? Di sini. Sebab itulah kita harus pelajari Alkitab. Tetapi hanya kerana kita mempelajari Alkitab tidak membuatkan kita mengetahui segala galanya. Tertulis bahawa pada akhir zaman, bapa dan ibu akan datang ke Sion dan melakukan apa? Mereka akan mengajarkan kita hikmat. Hanya selepas kita menerima ajaran mereka, mata kita dapat terbuka luas. Oh, perumpamaan pokok arah bermaksud begini. Kerja pemeteraian Tuhan akan bermula di Timur. Timur bermaksud negara ini. Tahun Ramalan apabila ranting pokok arah melembut dan mulai bertunai adalah tahun 1948. Tuhan menyediakan semua ini untuk dikenali oleh orang yang bijaksana. Ia tak dia Tuhan yang menakjubkan. Dalam cerita tadi, apakah yang membuatkan raja keluar dari bilik? Pembesar-pembesar mengugut atau memujuk dia atau memberitahukan hal-hal yang mendesak, tetapi raja langsung tidak bergerak. Namun, apabila seorang pembesar bercakap secara lembut kepadanya, "Tuanku, hamba tidak dapat membuat tuanku keluar dari bilik, tetapi jika tuanku berada di luar, hamba dapat membuatkan tuanku masuk ke dalam bilik." Raja berfikir, "Oh, betulkah?" aku akan lihat sama ada, kamu dapat membuatkan aku masuk ke dalam bilik atau tidak. Dia keluar dari bilik dan permainan berakhir. Bukankah ia hikmat yang besar untuk membuat raja keluar dari bilik? Tuhan meletakkan semua hikmat keselamatan di dalam 66 buah buku Alkitab. Kalau begitu, siapakah sumber hikmat? Siapakah yang memiliki semua harta hikmat dan pengetahuan Kristus kita, yaitu Tuhan kita. Orang yang bertemu dengan Tuhan, dapatkah mereka mengetahui semua rahsia hikmat dan pengetahuan atau tidak? Memandangkan buku Mika bab empat berkata, dia akan mengajak kita jalan-jalannya pada akhir zaman. Semua orang yang bertemu dengan Tuhan dapat pelajari segala-galanya yang berkaitan dengan hikmat dan pengetahuan keselamatan. Bukan? Kalau begitu ke manakah kita harus pergi untuk bertemu dengan Tuhan apabila Dia datang ke bumi dalam badan, kita perlu fikirkan tentang ini secara serius. Kita mesti bertemu dengan Tuhan. Tuhan ialah sumber semua hikmat dan pengetahuan. Tiada orang dapat mengetahui jalan keselamatan dengan lebih baik daripada orang yang bertemu dengannya. Semua orang yang dilahirkan di bumi tidak dapat mengenali Tuhan semudahnya Apabila dia datang ke bumi. Dia datang dalam rupa yang biasa. Jadi tiada yang dapat mengenali dia, kecuali orang yang matanya dibuka oleh Tuhan. Apabila seseorang memintanya, tolonglah baki pintu rumah ini. Dia membuat pintu dan memasangnya. Apabila seseorang meminta, tolonglah bina sebuah rumah. Kemudian dia melakukannya sebagai seorang tukang kayu. Namun, orang yang mengenali Tuhan meminta kehidupan kekal dan ajaran-ajaran daripada dia. Mereka dapat mencapai kerajaan syurga abadi dengan cara itu. Betul? Ini kerana dalam dia semua harta hikmat dan pengetahuan tersembunyi. Tertulis bahawa pada akhir zaman Kristus akan datang ke bumi. Maksudnya dia datang dalam badan manusia. Sebenarnya dia berada bersama dengan kita di mana-mana sahaja secara rohani di Amerika Syarikat dan di alam semesta juga. Sebagai makhluk rohani, Tuhan berada di mana-mana sahaja. Namun, pernyataan dia bersama dengan kita dan dia akan datang sekali lagi ke bumi tidak bermaksud dia datang ke bumi dalam keadaan rohani. Dia bersama dengan kita sepanjang masa secara rohani. Dia datang bermaksud dia datang dalam badan manusia. Betul. Buku Ibrani bab 9 ayat 27 dan 28 berkata bahawa dia akan menyatakan dirinya sekali lagi demi orang yang menantikan dia. Buku Mika bab 4 berkata bahawa dia akan mengajar kita jalan-jalannya pada akhir zaman. Alkitab yang mengajar kita himat berkata bahawa Tuhan pasti akan datang. Kalau begitu, ke manakah kita harus pergi untuk bertemu dengan Tuhan? Kita harus mencari tempat di mana dia tinggal. Marilah melihat firman hikmat di dalam buku Mazmur bab 132 untuk mengetahui di mana Tuhan tinggal apabila Dia datang ke bumi dalam badan manusia. Ayat 13 berkata, Tuhan telah memilih apa? Sion. Mengingininya menjadi apa? Tempat kedudukannya. Sionlah yang Tuhan pilih dan inginkan sebagai tempat kedudukannya. Ayat 14 Inilah tempat perhentianku selama-lamanya. Di sini aku hendak diam, sebab aku mengingininya. Tuhan mengingininya sebagai tempat kedudukannya. Maksudnya, ia ya rumah dia. Di manakah rumah dia? Di manakah paling berkemungkinan bertemu dengan anda Tempat di mana paling berkemungkinan bertemu dengan anda ialah rumah anda. Kemanakah kita harus pergi untuk bertemu dengan Tuhan? Paling berkemungkinan bertemu dengan Tuhan adalah kita pergi ke rumahnya. Kalau begitu, bukankah ia cara terbaik untuk mencari Sion demi bertemu dengan Tuhan? Alkitab yang menggandungi firman Tuhan memberikan kita hikmat untuk mencapai keselamatan, menuntun kita ke hikmat jenis ini. Dikatakan bahawa kita dapat bertemu dengan Tuhan di Sion. Kalau begitu, apakah Sion? Marilah melihat buku Yesaya, bab 33. Ayat 20. Pandanglah Sion, kota apa? Kota pertemuan raya kita. Matamu akan melihat Yerusalem, tempat kediaman yang aman kemah yang tidak berpindah-pindah yang patoknya tidak dicabut untuk seterusnya dan semua talinya tidak akan putus ayat 21 di situ di mana di Sion kita akan melihat betapa mulia Tuhan kita seperti tempat yang penuh sungai dan aliran yang lebar perahu dayung tidak melaluinya dan kapal besar tidak menyeberanginya sebab Tuhan ialah Hakim kita. Tuhan ialah yang memberi hukum bagi kita. Tuhan ialah Raja kita. Dia akan melakukan apa? Akan menyelamatkan kita. Tuhan yang tinggal di mana akan menyelamatkan kita. Alkitab berkata bahawa Tuhan yang tinggal di Sion akan menyelamatkan kita di sana. Apakah Sion secara rohani Dapatkah sesebuah tempat di mana tiada perayaan Tuhan menjadi Sion? Tidak. Buku Imamat Bab 23 menjelaskan tentang perayaan. Inilah hari-hari raya yang ditetapkan Tuhan. Dan seterusnya, apakah perayaan mingguan muncul? Hari Sabat. Namun, gereja-gereja di dunia hari ini menyambut ibadah hari Ahad. Adakah ia Sion atau tidak? Tuhan tidak tinggal di sana. Kita dapat menghakimi sejelasnya bahawa Tuhan tidak berada di sana, bukan? Apakah perayaan tahunan yang pertama, Pasca, kemudian, perayaan roti tidak beragi, kemudian, perayaan hasil pertama, perayaan tujuh minggu, kemudian, perayaan trompet, hari pengampunan dosa, kemudian, perayaan pondok daun, Buku Imamat Bab 23 menjelaskan tentang perayaan Tuhan. Dikatakan, inilah hari-hari raya yang ditetapkan Tuhan. Hari ini, gereja manakah di bumi yang menyambut perayaan-perayaan ini? Kalau begitu, kalian semua, kita harus menyedari secepatnya. Oh, gereja Tuhan ialah Sion yang disebut di dalam Alkitab. Siapakah yang tinggal di Sion? Tuhan, kalau begitu, di manakah kita dapat bertemu dengan Tuhan yang mempunyai semua harta himat dan pengetahuan? Di Sion. Kita dapat bertemu dengan Tuhan di Sion. Kita dapat pelajari hikmat dan ajaran-ajaran tentang keselamatan. Kita harus mematuhi jalan Tuhan kerana Dia membimbing kita ke keselamatan. Dikatakan bahawa semua harta hikmat dan pengetahuan tersembunyi di dalam Tuhan. Jika kita gagal mengakui Tuhan dan hikmatnya, kita tidak dapat mematuhi firman Dia. Sebab itulah buku Amsal bab 3 berkata, bahawa akuilah Tuhan dalam segala lakumu. Sebab untuk mengingkari firman Tuhan adalah kerana kita tidak mengakuinya. Dalam erti kata lain, kita tidak menerima jalan yang Tuhan tunjukkan kerana kita tidak mempercayai dia. Kadangkala, -kadang, anda mungkin berfikir bahawa anda akan mengalami kerugian apabila anda mengikut jalan Tuhan, tetapi selalunya ada kehendaknya. Ada anekdot di dalam hikayat tiga kerajaan, iaitu sebuah novel Cina klasik. Seorang komander tentera bersekutu membenci Zhuge Liang dan memikirkan bagaimana hendak menyala dan menyingkirkan dia. Mereka berada di sebelah yang sama. Betapa baiknya jika dia bersama dengan orang yang sebegitu berbakat. Namun, dia sangat membenci Chu Ke Liang. Sebagai komander tentera bersekutu, dia meminta sesuatu daripada Chu Ke Liang. Kita akan memuluhkan beribu-ribu anak panah. Dapatkah kamu membuatnya dalam tempoh masa yang pendek? Mengenai Chu Ke Liang, apakah yang datang dalam fikiran anda terlebih dahulu? Bukankah dia contoh orang yang bijaksana? Jika Salomo berada di barat, Chu Ke Liang berada di timur. Chu Ke Liang berkata ia mudah sahaja dan menerima permintaannya. Kemudian, semua pengikutnya bersungguh-sungguh meminta dia agar jangan menerimanya. Bagaimanakah kita dapat membuat anak panah yang sebegitu banyak dalam tempoh masa yang pendek? Kita memerlukan banyak masa hanya untuk mendapatkan kayu. Tetapi bilakah kita dapat habis membuat anak-anak panah itu? Komander yang membuat permintaan itu berkata, Jika kamu gagal, saya akan memotong kepala kamu atas tuduhan mengingkari arahan ketenteraan. Kemudian, Cuka Liang bersetuju dengannya. Walaupun tarikh yang ditetapkan hampir menjelang, Zhuge Liang hanya menghabiskan masa dengan berseronok dan minum. Tetapi pada malam sebelum hari yang ditetapkan, dia berlayar ke arah kem musuh. Semasa berlayar, dia meminta askar-askarnya untuk memukul gendang, berpura-pura membuat serangan mengejut. Bersama dengan bunyi gendang, mereka berlayar ke arah musuh. tetapi perahu-perahu ditutupi jerami. Pada malam yang gelap, hanya bentuk perahu dilihat. Jadi musuh menembakkan anak panah. Malam itu, dia mengumpulkan banyak anak panah dan kembali ke kemnya serta mengira semua anak panah itu. Akhirnya, dia dapat membuat lebih banyak anak panah daripada yang dijanjikan kalian semua, ini adalah hikmat. Hikmat seorang manusia adalah sebegini hebat. Kalau begitu, betapa hebat lagi hikmat Tuhan yang membimbing keselamatan kita? Adakah hikmat Tuhan kurang berbanding dengan Cuka Liang? Liang juga ialah salah seorang makhluk Tuhan. Betul? Kaedah dan arahan yang Tuhan selalu cadangkan kepada kita pasti diperlukan untuk keselamatan kita. Daripada berfikir, saya fikir ia tidak dapat dilakukan. Ia terlalu sukar atau ia tidak berapa bagus. Kita harus mengakui bahawa semua harta hikmat dan pengetahuan tersembunyi di dalam Tuhan. Buku Amsal Bab 3 berkata, Akuilah dia dalam segala lakumu. Kita mesti mengakui bahawa Tuhan ialah sumber hikmat dan sumber keselamatan. Buku Yesaya Bab 33 berkata bahawa tempat di mana Tuhan tinggal ialah Sion dan janji keselamatan Tuhan berada di Sion. Kita juga dapat pastikan bahawa Sion ialah gereja yang menyambut perayaan Tuhan. Berapa banyakkah gereja di bumi yang menyambut hari sabat dan tujuh perayaan dalam tiga kali hanya ada satu gereja yang menyambutnya. Gereja yang mana? Ia gereja Tuhan yang kita hadiri. Kira-kira 2000 tahun dahulu, siapakah yang menghadiri gereja ini? Rasul Petrus menghadirinya. Dan siapa lagi? Rasul Paulus. Ini ialah gereja yang Yesus sendiri tubuhkan dan jaga. Apakah nama gereja ini Namanya yang mulia ialah gereja Tuhan. Di Sion, apakah yang akan Tuhan lakukan untuk kita pada akhir zaman? Alkitab berkata, Dia akan menyelamatkan kita. Dan dikatakan di dalam ayat 24, bahawa Dia akan mengampunkan. Ayat 24 Tidak seorang pun yang tinggal di situ akan berkata aku sakit dan semua penduduknya akan diampuni kesalahannya Diampuni kesalahan bermaksud diampunkan dosa Akhirnya orang yang tinggal di Sion akan menerima pengampunan dosa Melalui Alkitab yang memberikan hikmat yang menuntun ke keselamatan Tuhan mengajarkan hikmat itu kepada kita kalau begitu, kemanakah semua manusia harus datang jika mereka ingin pergi ke syurga? Ke Sion. Mereka mesti cepat datang ke Sion. Jadi buku Yeremia bab 4 ayat 5 berkata, orang yang mempunyai hikmat dan orang yang benar-benar mengingini keselamatan pada akhir zaman harus mengungsi tanpa berlengah ke mana? Mengungsi ke Sion. Adakah mereka perlu ragu-ragu? Adakah mereka perlu pertimbangkan ini dan itu? Alkitab memberitahu kita agar jangan ragu-ragu tetapi memasukinya tanpa berlengah kerana Sion ditubuhkan oleh Tuhan dan dia tinggal di sana. Di Sion, perayaan Tuhan disambut. Hari Sabat, Pasca, perayaan roti tidak beragi. Kesemua perayaan dalam tiga kali tersembunyi di Sion. Marilah melihat buku Masmu, bab 133. Sion ialah tempat seperti itu, jadi kehidupan kekal, iaitu tanda anak-anak Tuhan, akan diberikan hanya kepada anak-anak Sion. Kita tidak dapat menerima kehidupan kekal di tempat lain kecuali di Sion. Marilah melihat buku Masmu, bab 133, ayat 1. Sungguh, alangkah baiknya dan indahnya, apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun, seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut harun dan ke leher jubahnya, seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion. Sebab kesanalah, di Sion, Tuhan memerintahkan berkat apa? Kehidupan untuk selama-lamanya. Hanya siapa dapat menerima kehidupan kekal, itulah satu-satunya tanda yang dapat diperolehi hanya oleh anak-anak Tuhan. Melalui apa? Melalui daging dan darah Tuhan, mereka dapat menerima kehidupan kekal. Bagaimanakah Tuhan menetapkan jalan untuk diperoleh kehidupan kekal? Marilah melihat buku Yohanes bab 6 ayat 53. Maka kata Yesus kepada mereka, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging Anak manusia, dan minum darahnya kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu Barang siapa makan dagingku dan minum darahku yang mempunyai apa hidup yang kekal dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman Orang yang makan daging Yesus dan minum darahnya ialah orang yang menerima janji kehidupan kekal Kalau begitu bagaimanakah mereka dapat makan daging Yesus dan minum darahnya Marilah pergi ke buku Matius, bab 26. Bab 26 ayat 17. Pada hari pertama, dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan pasca bagimu? Jawab Yesus, Pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, Pesan Guru, Waktuku hampir tiba. Di dalam rumah mula aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku. Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Pasca. Sebab saya memberitahu anda tentang Pasca adalah kerana daging dan darah Yesus terkandung dalam ini. Marilah pergi ke ayat 26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, Ambillah, makanlah, inilah tubuhku, yaitu dagingku. Sesudah itu ia mengambil cawan. Cawan ini mengandungi air anggur pasca. Mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah daraku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Roti dan air anggur pasca ialah daging dan darah anak manusia di dalam buku Yohanes bab 6. Betul, yang melambangkan daging dan darah Yesus. Orang yang makan dan minum itu mempunyai apa? Mempunyai kehidupan kekal. Di manakah Tuhan memberikan kehidupan kekal? Menurut buku Masmo, Tuhan memberikan kehidupan kekal di Sion. Tanpa melakukan ini, orang hanya berkata, gereja kita ialah Sion. Dapatkah gereja mereka menjadi Sion? Di Sion, ada kebenaran seperti ini. Bukan hanya ada Pasca. Apakah kebenaran yang Yesus istiharkan melalui Pasca? Perjanjian baru. Buku Lukas bab 22 menggambarkan babak yang sama seperti babak di dalam buku Matius bab 26. Yesus memberikan murid-muridnya ayat anggur Pasca berkata, Inilah cawan perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu. Marilah melihat buku Amsal bab 3. Bab 3 ayat 5. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah dia dalam segala lakumu. Selalu akui bahawa semua harta hikmat dan pengetahuan tersembunyi di dalam dia. Maka ia akan apa? Meluruskan jalanmu. Ayat 7 Janganlah engkau menganggap dirimu sendiri bijak. Takutlah akan Tuhan dan jauhilah kejahatan. Alkitab memberitahu kita untuk jangan berfikir, saya lebih bijak. Jalan dan kaedah saya adalah lebih baik. Tetapi mengakui Tuhan dalam segala perlakuan dan mengikut Dia. Orang yang mengakui Tuhan dengan paling banyak adalah orang yang mengikut anak domba ke mana sahaja dia pergi. Seperti yang tertulis di dalam buku Wayubab Bab 14. Betul? Orang yang tahu bahawa semua harta hikmat dan pengetahuan adalah milik Tuhan dan mengikut bimbingan serta arahannya. Tuhan telah menjanjikan mereka kerajaan syurga, keselamatan, pengampunan dosa dan kehidupan kekal. Jadi apakah yang Bapa Syurgawi jelaskan kepada anak-anaknya Apabila dia datang ke bumi ini, keselamatan terakhir diberikan kepada siapa? Bapa berkata, Elisa mengikut Elia, Yosua mengikut Musa, Petrus mengikut Yesus, dan aku mengikut siapa? Ibu. Jika kamu mematuhiku, ikutlah aku ke mana sahaja aku pergi. Kalau begitu, siapakah yang Bapa mahu kita ikut? Ia kehendak Bapa bahawa kita memasuki syurga dengan mengikut ibu sehingga akhir. Di dalam sejarah buku kejadian, siapakah yang membuktikan tentang Hawa? Ada membuktikan, inilah dia, tulang dari tulangku dan daging dari dagingku. Menurut buku Yesaya bab 62, siapakah yang Tuhan tegakkan agar orang dapat melihat kepadanya? Yerusalem. Melalui buku Yesaya bab 60, iaitu sebahagian daripada Alkitab, yang menuntun kita hikmat untuk keselamatan, Tuhan telah pun menunjukkan bahawa semua umat Sion yang hilang di seluruh dunia akan kembali ke pangkuan ibu syurgawi secepatnya pada akhir zaman. Betul? Apakah yang harus kita lakukan agar ramalan ini dapat dipenuhi? Bangkit. Apakah yang kita harus lakukan seterusnya? Bersinarlah. Semua ini dapat berlaku apabila umat Sion bangkit dan memancarkan cahaya bersama. Apabila Injil diberitakan di Samaria dan ke penghujung bumi, Tuhan akhirnya akan datang untuk membawa kita ke syurga. Betul? Tiada orang yang bebas dalam kehidupan bumi ini. Sama ada dia ialah raja atau orang yang berkedudukan rendah, semua orang letih dan menderita kesukaran. Setiap hari, orang terpaksa menyelesaikan banyak masalah dan membuat banyak keputusan. Namun kita telah bertemu dengan bapa dan ibu surgawi dan telah dituntun ke dalam kebenaran pasti yang membawa kita ke syurga. Jadi, janganlah ragu-ragu lagi. Berundur, kecewa atau patah semangat. Tetapi bangkit dan pancarkan cahaya kebenaran kehidupan secara bersemangat untuk mengalahkan kegelapan. Kemudian, Injil akan diberitakan di Samaria dan ke penghujung bumi yang akan mencapai semua manusia. Apabila umat Sion mendengarnya, mereka semua akan kembali ke pangkuan bapa dan ibu. Sudah tentu, orang yang bukan umat Sion tidak akan bertindak balas walaupun mereka mendengar Injil. Kita menginjak kerana ada orang yang akan mendengar serta kembali ke pangkuan bapa dan ibu. Betul? Saya mahu anda menghasilkan banyak buah yang baik pada minggu yang akan tiba. Semoga semua sion di seluruh dunia akan menunjukkan kemuliaan Tuhan sehingga akhir setekunnya. Dengan ini saya tamatkan kubah hari ini. Terima kasih banyak.